Kiong. Seterusnya, saya menjemput yang berhormat Aja Nurida Muhammad Saleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in. La hawla wa la quwwata illa billahil l-Azim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Wa'ala alihi wa sahbihi ajma'in uh, Tuan yang dipertua, terlebih dahulu saya ucapkan uh, terima kasih kerana memberi keizinan kepada saya untuk turut serta dalam uh, perbahasan uh, tengah hari ini Silakan Uh, yang Sri yang dipetua. terlepas terlepaslah saya nak baca teks ni. Tak apa, tak baca teks lagi bagus. Uh, Ingat nak lah baca teks, saya uh, dah terkena dengan Tan Sri pula. Ambil, ambil topik, ambil topik jalan. Okey. Itu uh, dia. Okey. nasib uh, saya lah ni okay, uh, Saya ingin menyentuh beberapa perkara Iaitu yang pertama tentang COVID-19 <coughs> Alhamdulillah dengan izin Allah walaupun suasana Covid-19 ini masih lagi beredar dalam masyarakat negara kita dan juga dunia tapi kita masih lagi alhamdulillah diberikan kesempatan oleh Allah Taala untuk sama sama bersidang dalam dewan yang mulia ini insya-Allah dan di luar sana sebenarnya ramai rakyat yang kehilangan pekerjaan sebagaimana yang telah pun dinyatakan oleh ramai sahabat yang berhormat saya tadi dan sebelum terlupa saya ingin juga menyatakan sokongan saya kepada apa yang disebut oleh Yang Berhormat Yang Berhormat Dr Ahmad apa ni Dr Dr Ahmad Yakob Safari tentang Covid-19 Uh, dan saya harap uh, apa yang disebut itu juga di uh, di apa uh, di, di diberi perhatian dan kalau boleh masuk juga dalam ucapan saya. <laughs> Okey. <coughs> Jadi <coughs> uh, selain daripada uh, pekerjaan uh, rakyat kita yang uh, terpaksa menghadapi ya, masalah ya. Uh, dan begitu juga dengan masalah perniagaan ya yang mereka terpaksa kecilkan saiz operasi ya malah juga malahan banyak yang terpaksa gulung tikar ya dan selain daripada itu juga ialah tentang masalah rumah tangga di mana sepatutnya rumah-rumah itu ya menjadi tempat yang paling selamatlah ya untuk seseorang mendapatkan perlindungan tetapi masya-Allah ya kita diuji di antaranya rakyat ada rakyat yang kurang bernasib baik ya mereka terpaksa menghadapi suasana rumah yang ibarat neraka dunia ya berlaku pelbagai keganasan yang meningkat dalam rumah tangga ya dan hal ini bukan saja berlaku dalam negara kita tetapi juga di peringkat hampir seluruh dunia lah insyaallah. Sebagai contoh dinyatakan di Hubei China terdapat peningkatan sebanyak tiga kali ganda kes keganasan rumah tangga dilaporkan ketika berlakunya wabak Covid-19 ini. Dan untuk negara kita pula, sebagai contoh di Selangor ya, terdapat 254 kes keganasan rumah tangga. ...direkodkan sejak Januari hingga September tahun ini. Dan 224 daripada keseluruhan kes adalah membabitkan wanita. Hampir 50% kes yang dilaporkan melibatkan kecederaan fizikal... ...manakala selebihnya berbentuk kependeraan psikologi dan emosi. Berdasarkan satu artikel yang ditulis oleh Persatuan Skytree Malaysia... Antara punca utama peningkatan kes keganasan rumah tangga sepanjang PKP ini adalah disebabkan si pendera menghabiskan hampir seluruh waktunya bersama mangsa menyebabkan konflik antara kompleks antara menyebabkan konflik lebih senang terjadi walaupun atas sebab yang remeh Ya selain itu pengasingan sosial juga menjadikan si pendera ketiadaan saluran lain ya untuk melepaskan tekanan eh, dan sektor kelu, eh, faktor keluasan rumah yang sempit ya ter, eh, juga eh, terpaksa mereka hadapi ya bersama-sama dengan ahli keluarga yang lebih ramai ya selain daripada masalah kewangan serta ketidaktentuan masa depan menimbulkan masalah-masalah ya, yang begitu ketara Um, dan kesannya akibat tekanan yang tidak dikawal pendera menjadikan pasangan dan anak-anak mereka ya, sebagai objek ya, oleh itu uh, saya ingin bertanya kepada pihak kementerian terutamanya uh, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat juga Kementerian uh, Kesihatan ya. uh, apakah langkah-langkah uh, yang Uh, yang proaktif yang diambillah ya untuk membendung kelakuan-kelakuan ganas uh, yang mengakibatkan trauma dan juga kecederaan fizikal ya, ke atas mangsa itu yang pertama. Kemudian yang kedua iaitu tentang uh, uh, bersangkut paut juga dengan uh, COVID-19 ini iaitu tentang uh, SOP aktiviti masjid dan surau. Yeah. Uh, Tan Sri yang dipertua uh, dalam hal ini uh, kita melihat uh, ada beberapa uh, kekeliruan ya, yang berlaku uh, kepada rakyat khususnya ya, uh, iaitu tentang uh, SOP uh, di di masjid ataupun juga di surau ya uh, walaupun kita tahu ya para mufti bertanggungjawab dalam urusan ini ya bagi menjamin survival ummah ya mereka telah pun uh, mengadakan uh, mesyuarat perbincangan ya bagi mengeluarkan uh, satu pandangan atau faktor, ya, bertujuan ya, memelihara masalah umat Islam ya namun dari sudut yang lain uh, pelbagai kritikan ya, yang dilontarkan oleh golongan tertentu ya terhadap keputusan yang telah disepakati jadi di sini saya ingin uh, mengutar me, apa membawa uh, mengutarakan beberapa rungutan eh sejak SOP peribadatan di masjid dilaksanakan eh, mengikut negeri-negeri ya -negeri. eh, sebab kita tahu antara negeri-negeri Ini dia ada perbezaan eh, dalam eh, pelaksanaan ini ya umum mengetahui kebenaran solat fardu dan juga solat jumaat di masjid ya eh, adalah berbeza mengikut negeri-negeri ya -negeri. eh, sebagai contoh misalnya pelaksanaan solat Jumaat di di apa ni di kawasan zon hijau di wilayah persekutuan eh Kuala Lumpur misalnya dibenarkan dengan kapasiti uh, per tiga dewan solat ya yeah. tetapi sebaliknya di Selangor ya yeah, uh, di kawasan zon hijau hanya melibatkan 23 orang pegawai dan AJK masjid sahaja ya yeah. uh, jadi apabila tiba waktu solat Jumaat ni ya yeah, Uh, sebahagian rakyat daripada zon hijau yang tidak dibenarkan solat Jumaat ni uh, mereka uh, berbondong-bondong pula ke kawasan uh, yang dibenarkan solat Jumaat tu lebih ramai ya uh, jadi hal ini uh, akan mendatangkan kekeliruan kepada masyarakat eh uh, pada masa yang sama ia seolah-olah menggambarkan sistem pengurusan peribadatan dalam Islam em uh, Celaru ataupun tidak Ya. Justru saya ingin mencadangkan kepada pihak berkuasa lah, pihak berkuasa agama, terutama di negeri-negeri, agama dapat menyelaraskan Prosedur operasi standard ini. Hal ini bagi memastikan SOP yang ditetapkan tidak mendatangkan kekeliruanlah kepada rakyat terbanyak, insyaallah. Okey, seterusnya tentang Uh, belanjawan ya belanjawan uh, 2021 ni alah uh, masa nak habis dah punya okey uh, macam ni saya nak beritahunya saya harap uh, belanjawan yang telah diperuntukkan itu ya dapat diselia uh, dengan sebaiknya oleh pihak yang berwajib agar uh, ketirisannya kebocoran di mana-mana Itu tidak akan berlaku bahkan uh, dia akan dapatlah dinikmati khususnya oleh rakyat yang yang memerlukan tu ya kemudian seterusnya sempat lagi ke ni tentang banjir tentang banjir di negeri pantai timur yang yang dimana memang saban tahun bila dah ujung-ujung tahun ni akan berlaku Okey, jadi akhirnya saya mohon supaya uh, pihak uh, apa yang saya nak cakap nanti tak. Hmm. Pihak banjir. Ya. Pihak banj yang bertanggungjawab tentang banjir. Okey, yang bertanggungjawab ya uh, dapat uh, Uh, hal ini antaranya saya mencadangkan tempat rumah yang setengah yang memang tempat biasa banjir itu mungkin diberi peruntukan untuk menaikkan rumah kemudian uh, soal peparitan ya, perlu diselia urus dengan sebaiknya uh, minta maaf ada lagi beberapa isu nampak raya ini sajalah yang sempat uh, saya sampaikan terima kasih kepada Tan Sri yang dipertua Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam